Okey, kita tengok mereka ahli kitab tidak beriman dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, namun sangat mengenalinya. Maka bagaimana dengan kita yang mengaku mencintai Nabi namun tidak mengetahui apa-apa yang berkaitan dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam? Tanda kita mencintai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam antaranya adalah mengamalkan sunnahnya dalam kehidupan seharian sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala. Okey, baca lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim. Sadaqallahul azim. Yang bermaksud, katakanlah wahai Muhammad, jika benar kamu mengasihi Allah, Allah perintahkan kepada Nabi Muhammad untuk berkata. Berkata kepada siapa? Berkata kepada umatnya, kepada kita semua. Allah perintahkan, wahai Muhammad, katakanlah kepada kita ni, jika benar kamu mengasihi Allah, qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni, maka ikutilah aku. Yuhibbukumullah, nescaya Allah akan mengasihimu serta mengampunkan dosa-dosa kamu, dan ingatlah Allah Maha Pengampun lagi Maha Mengasihani. Subhanallah, Allahu Akbar. Jadi antara kaedah ataupun apa yang kita boleh buat untuk dapat cinta Allah, iaitu ikuti Rasulullah. Yuhibbukumullah, kamu akan dicintai oleh Allah. Bagaimana? Dengan ikut Nabi. Apa dia? Cara hidup, cara tidur, cara makan, cara pakai, cara berhibur, cara bercakap, cara berjalan, cara baring. Kita kenal tak Nabi kita? Nabi kita tidur macam mana? Ya, makan macam mana? Minum macam mana? Berjalan macam mana? Siapa yang menghidupkan sunnah Nabi dalam hidupnya, dalam rumahnya, ibarat Nabi hidup bersama dengan. Sebenarnya kita tak pernah terputus hubungan kita dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Umpama Nabi itu bersama dengan kita selagi mana kita menghidupkan sunnahnya. Subhanallah, Nabi sangat mencintai dan berbangga dengan umatnya yang mengikuti sunnah. Bukan sebab kebanggaan itu untuk Nabi, tapi sebab apa? Nabi nak kita dicintai oleh Allah. Sebab Nabi sebut, Qul in kuntum, Allah berfirman, Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni. Kalaulah kamu mengatakan, sekiranya kamu qul in kuntum tuhibbunallah, sekiranya kamu benar mencintai Allah, buktinya adalah ikuti aku. Yuhibbukumullah, kamu juga akan dicintai oleh Allah. Allahu Akbar, subhanallah. Muslimin muslimat sekalian, sebenarnya tadi ada terlintas satu cerita bila sebut pasal beriman pada Nabi. Okey, saya tak ingat sama ada Abu Jahal ataupun Abu Lahab, antara dua ni, Abu Jahal ataupun Abu Lahab. Antara dua Abu ni. Satu ketika kawan Abu Jahal ataupun Abu Lahab, sebab antara dua ni je, bukan orang lain, dia datang daripada perjalanan yang jauh, kemudian singgah di rumah salah seorang ni, sama ada Abu Lahab ataupun Jahal. Lepas tu singgah sekejap, lalu kawan ni kan daripada jauh datang musafir, bukan macam sekarang masa boleh mesej-mesej dulu, tak ada perhubungan. Bila singgah, lalu kawan ni pun sebut, dia kata, aku mendengar ada seorang lelaki yang bernama Muhammad dan mengatakan bahawasanya dia adalah Nabi. Maka aku ingin mendengar apa yang diperkatakannya. Kawan ni kan datang daripada jauh, singgah rumah dia. Lalu Abu Jahal ataupun Abu Lahab ni berkata, dia kata, lebih baik kamu tidak pergi berjumpa dengan Muhammad. Adalah lebih baik bagi kamu jangan dengar apa yang diperkatakan. Sebab apa? Kalau kamu dengar, kamu akan percaya kepada dia. Kemudian kawan ni pun tanya kepada Abu Jahal ataupun Abu Lahab, kenapa? Adakah dia ahli sihir? Kenapa? Kenapa kita akan jadi macam tu? Kalau jumpa Muhammad akan terpesona, akan percaya. Lalu Abu Jahal ataupun Abu Lahab kata dia bukan ahli sihir, tetapi sebab ia benar-benar pesuruh Allah. Lalu sang kawan ni kata, kenapa kamu tidak beriman kepadanya? Lalu dia menjawab, aku tidak akan keluar daripada agama nenek moyangku. Sebenarnya Abu Jahal, Abu Lahab, Abu Talib yang jaga Nabi daripada kecil, Abu Talib yang jaga Nabi daripada start umur 8 tahun, zaman remaja Nabi dijaga sampai kahwin. Sampailah kalau kita tengok kisah Abu Talib ketika Rasulullah SAW bersama dengan umat Islam,
diboikot di lorong Abu Talib. Nama lorong Abu Talib. Diboikot selama 3 tahun. 2 tahun lebih, sekitar 2 tahun lebih ke 3 tahun. Boikot ni bukan boikot macam tak bercakap, tak. Tidak ada sumber makanan, disekap perniagaan, tak dibenarkan berjual beli. Sampai dikatakan umat Islam ketika itu makan daun kering, mulut berdarah sebab makan ranting-ranting. Dan Sayyidatina Khadijah di antara asbab sakit tenat, sakit-sakit selepas meninggal dunia, selepas tak lama berakhirnya tahun pemboikatan tu, setahun selepas itu saja. Dan ada kisah mengisahkan Sayyidatina Khadijah ketika menyusukan Fatimah, yang keluar adalah darah, bukan susu. Sebab dalam keadaan kelaparan, tidak ada air, tidak ada makanan. Masya Allah. Bukan sebulan ya, bukan 3 bulan ya, 3 tahun diboikot. Dan yang turut sama berada di lorong Abu Talib, Abu Talib sendiri. Abu Talib menjadi benteng akhir kepada perjuangan Rasulullah. Dan kafir Quraisy tidak melangsungkan, maksudnya perancangan untuk bunuh, untuk khianat, untuk buat kezaliman, sebab mereka fikir bersama Nabi Muhammad, bersama Muhammad itu ada Abu Talib yang mereka hormati. Sebab Abu Talib adalah salah seorang pemimpin pembesar kafir Quraisy. Sebab itu ada riwayat ahli sirah mengatakan, ini pendapat yang terpecil lah, mengatakan sebenarnya Abu Talib memang beriman kepada Allah dan mengakui kerasulan anak saudaranya, tetapi dia menjadikan dirinya benteng akhir. Kalaulah Abu Talib mengisytiharkan di Islam, maka dia juga akan diperangi. Sebab itu benteng akhir supaya orang musyrik ini tidak mengapa-apakan Rasulullah, dia jadikan dirinya. Wallahu alam. Tapi dalam sirah Abu Talib tidak mengucapkan kalimah syahadah. Dan kita tahu Abu Talib menyayangi Rasulullah melebihi sayang kepada anak sendiri. Yang menceritakan Saidina Ali itu kan sepupu anak Abu Talib. Kalau time makan Rasulullah mesti disuapkan, mesti di atas riba, mesti bersama. Kalau anak-anak, adik-beradik Saidina Ali pergi berjalan, pergi main-main boleh jauh, tapi Rasulullah mesti main depan mata. Hatta ketika umur Nabi berapa? Umur 8 tahun ke? Bila Abu Talib nak pergi ke Syam untuk berniaga, Abu Talib bawa tak anak mereka? Tak. Abu Talib bawa siapa? Nabi Muhammad SAW. Bila di pertengahan jalan, kemudian ada jumpa pendeta. Pendeta ni adalah ahli kitab yang masih lagi menjaga kitab-kitab yang lama, baca lagi kitab-kitab yang belum diubah. Lalu pendeta tu pun melihat daripada jauh ada awan yang bergerak. Dan sekejap awan itu berhenti, kemudian bergerak kembali. Sampailah awan itu berhenti dengan satu kabilah, maksudnya satu kumpulan pedagang. Bila mereka, lepas tu dia pergi bertanya kepada kepada ketua rombongan tersebut, siapakah yang datang bersama dengan kamu? Bila dicek-cek, ada seorang kanak-kanak. Lepas tu bila pendeta itu pergi cek, ada tanda kenabian, tanda-tanda di belakang tubuh badan Nabi. Kemudian pendeta tu bagi tahu kepada Abu Talib, bawa kembali anak ini, kembali ke Mekah. Niscaya kalau engkau meneruskan perjalanan, ada orang akan tunggu untuk membunuhnya. Maksudnya sebab ada cici kenabian. Abu Talib percaya tak percaya? Abu Talib patah balik. Abu Talib membesarkan Nabi. Abu Talib memang kenal, memang tahu, memang anak saudaranya adalah Nabi akhir zaman. Benar-benar seorang Nabi. Subhanallah, Allahu Akbar. Sama macam hari ini, tak berubah. Orang tahu petunjuk Allah, mana yang haram, mana yang benar, mana yang wajib, mana yang perlu ditinggalkan. Yang menghalang apa? Takabur, sifat sombong kepada Allah Subhanahu wa taala daripada menuruti perintah Allah. Nauzubillah min zalik.